Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma mencatatkan jumlah jualan RM24,860,886 sehingga November tahun ini menerusi program motosikal 3 roda M3R. Pengurusi Farma Isa Ismail berkata jumlah jualan itu direkodkan hasil daripada kesemua motosikal roda 3 yang disumbangkan Farma kepada usahawan di semua negeri kecuali wilayah persekutuan. M3R itu bertujuan mengatasi masalah lebihan pertanian di kawasan luar bandar dan usahawan yang dilantik oleh Farma akan mengumpul dan membeli sebelum memasarkannya. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyempurnakan perasmian My Best Buy, jualan terus dari kilang JTDL di Pejabat Farma Negeri Melaka. Sehingga akhir November lalu, Farma mempunyai 610 usahawan melalui program itu berbanding 588 pada tahun lepas.